Okay, now we are at a fish clicky village or something like that. Lake. Eh, batu macam mana? Semua kita ni atas tu. Dorang ambil ini yang dia jadi macam ni. Guys are playing with snow. Lebih baik kereta eh? Lebih baik kereta. Here we still have some snow. This is the last bit of snow. Last bit. Now we see something more. Toilet eh? At night they become snow maybe, so in the morning they have to put it back. Okay, we are now at Plitvice Lake on route from Bihać to Zagreb. Stop over at this Plitvice Lake, which is a UNESCO protected area. Look at the forest, beautiful forest. Nice forest. And you see who's there? UNESCO agent, officer. This is a very unique tree in Plitvice Lake. And you see which Team Singapore is here today? You can see from the jacket. You can see from the jacket. It's a Team Kadaria. TNT. Abang punya steam dah jatuh dah tu. Abang yang bijak je. Allah. Alamak, jangan apa ni? Beruang punya aiskrim tak? Abang nak kena cakap. Pegang kan sungai bawah tu. Merut. Banyak memerut. Sky is so blue. The pokok is also botak. Okay. See you at next station. As we were walking along the road, you can see snows there down there, waiting to be melted. Maybe the temperature is 6 degrees. Temperature is 6 degrees, so it's not enough to melt them all. They still have some remains. Okay, let's continue and meet you again some other place. If something interesting, I will let you know. According to Adnan. Minyak apa? Minyak bam. Minyak ada kena jalan gini. Kunci sini sudah taruh. Minyak apa? Jazirai. Jazirah. Lik. Liks. Jaga. Selamat. Tangganya. Tengok bawah.
Tapi tak licin okey lah. Tak licin okey. Kalau licin susah ni terbakus. Yang dekat Mostara tu licin eh. Licin. Batu pun tak guna banyak-banyak licin. Licin tu lah. Gedebuk-gedebuk pun nanti terbakus datang. Terbakus. Terbakus. Sakitnya datang. Cekek aduh. Salah. Tujuh tak nampak tu. Ha? Jaga tu. Belakang tu. Yang kuning tu. Kuning. Kuning ke hijau? Kuning. We are going to go to that lake. There, no, the waterfall. It's Splitwise Lake. Terlambat sikit dah. Belakang kosong dah. Dia terlambat sikit dah. Oh, tu ada bot tu tulis. Bot. Bot. Atas bot P1. Bus ST2. Ni daun dia lain pula ni. Semua jatuh ke bawah. Pokok besar. Pokok ni tunjuk bumi eh? Bukan. Pokok tunjuk bumi? Bukan. Lain. Bukan. Yang tunjuk bumi tu dahan dia dua je. Tak, orang lelaki semua ada. Yalah, dahan dia dua je. Dahan dua je. Tunjuk langit lain. Takutlah. We have the map there. But I don't think we need because we got a guide. Yeah, just go and follow along. No need to stress. Tunggu kat mana ni? Nampak? Hitam? Tadi merah. Merah ke? Biru ke? Merah. Mana biru? Oh, merah. Dunia merah. Baju dah biru tak? Biru lagi. Eh, boleh biru muda boleh. Tak ada bikin macam tu. Ha. Ada tudung eh? Really? It's so nice.